Nak cara yang cakap. Ayo dah, saya pilih lagi telefon lagi. Dapat lagi jemput tadi. Kau yang berfikir siapa? Oh, okay, sorry, sorry. I'm just joking. Okay. Kita tu ni snap pun nak kerja jauh kita kan. So it's really that quick. Tak. Kita oh. Ini dengan versi open. Nak aku yang nama saya na tunggu dalam next snapping action. Balik. Apa kau tunggu yang on car? Oh, nak crash gun. Mo na kanang uban mga so hypercar baka ilang diri kinay anay. Kinay anay ilang kondiri. Kanang. Pero dili mo mas snap ilang net. Sa sulit pa ni. Dili man kuno ni headrest han. Musta ina? Okay, that's it. It's not the purpose is not to rest your head man down. Oh, mo di gusto ko gusto rest di mo ko makarest. So sa dito